Nani? Aku. Kok pergi sana? Ya berbuat colku ini. Tuh sen. Man. Thank you.
Rém lắm. Sao đem luôn. Chụp đem. Nhìn đi chơi.
Pura suruh pun. Suruh pun. Wah. Iya. Tapi suruh pun. Suruh pun ke bawah nih. Oh. Nah. Ini nih. Yo. Cepat saya biar nih. Jong dong. Di bawah. Yeah.
Kroh ni, kroh cuma muk ni. Cuba dah bubak dah tu. Juga atau gini gini. Kau tu mau gini? Mm-hmm.